Okay, hari ini kita bincang skop peperiksaan. Skop peperiksaan yang penting bagi karangan, rumusan SPM, pemahaman SPM dan juga kebab. Soalan tentang kemahiran berfikir arah setinggi itu, bagaimana bagaimana soalan akan dibentuk dalam peperiksaan. Okey? Contoh, saya ambil hari ini topik perpaduan. Topik perpaduan, dua skop yang penting dalam peperiksaan ialah kepentingan perpaduan dan langkah-langkah. Okey, apa kepentingan perpaduan? Seorang lagi satu. Kepentingan perpaduan kamu boleh guna teknik Pepsi. Teknik Pepsi saya dah bagi jawapan nombor satu ialah kestabilan politik. Kalau kita ada perpaduan politik kita stabil. Satu penting. Politik stabil, kestabilan politik. Maksudnya kita dapat mengelakkan kegoyahan politik. See the positive word is kestabilan, the negative word is kegoyahan politik dua-dua kamu boleh tulis dalam karangan sebagai kepentingan perpaduan. Okey, nombor dua selain politik kemakmuran ekonomi. Kemakmuran ekonomi juga secara langsung bergantung pada perpaduan. Kalau negara tidak ada keamanan, pelabur tak akan datang. Kita tidak dapat menjalani proses ekonomi, proses kehidupan yang biasa, yang normal. Jadi ekonomi akan gawat. Tahu gawat kegawatan ekonomi, positive atau negative Negatif is kegawatan Positif is kemakmuran Ada banyak isi lagi Saya nak bincang dua saja Sebab fokus saya hari ini adalah untuk memberitahu kamu Skop peperiksaan. Okey So nombor satu kepentingan Satu dua saya dah bagi Sekarang skop kedua ialah langkah Okey apakah langkah-langkah bagi memupuk Memperkasa integrasi nasional ataupun perpaduan Peranan siapa nombor satu kerajaan. So tuliskan nombor satu ialah peranan kerajaan. Menjadi peranan kerajaan bagi memupuk perpaduan peranan kerajaan ini boleh dibincang. Saya dah ajar dalam teknik K9 kita semua tahu peranan kerajaan seperti kempen, melaksanakan undang-undang, membentuk badan khas yang bertanggungjawab secara langsung bagi memupuk dan memperkasa perpaduan ataupun integrasi nasional dalam negara kita yang berbilang bangsa ini. So number one, whose job? The government's job. Okay, number two, siapa yang bertanggungjawab dalam hal ini? Apakah agensi kerajaan yang secara langsung bertanggungjawab dalam hal ini? It's part of the government, but very very close to the next generation, like you all. Ibu bapa, skop dia kecil, anak dia saja. Siapa yang boleh jaga seluruh satu generasi? Institusi pendidikan. Siapa institusi pendidikan? Peranan siapa nama dua? Peranan sekolah, peranan sekolah, college dan university. Sekolah, college dan university secara langsung boleh menjalankan pelbagai program bagi memupuk perpaduan. Macam kerajaan buat program apa? PL PLKN, no? PLKN adalah satu program yang bertujuan untuk memupuk perpaduan dalam kalangan generasi akan datang. Salah satu matlamatnya nih, si, nama no. dua ialah peranan sekolah, kolej atau universiti yang merupakan institusi pendidikan yang secara langsung bertanggungjawab untuk memupuk perpaduan kerana mereka berurusan dengan beratus ribu generasi akan datang. How many students we have in school? Kamu tengok setiap tahun SPM berapa pelajar menduduki peperiksaan 450 to 500,000 Students SPM alone you know Bilang dari tingkat dajah 1 sampai tingkatan 6 Tingkatan 5, tingkatan 6 so, You know millions of them Okay so these people Mudah, mereka ni mudah Untuk diajar tentang nanti perpaduan Kenapa? Kerana mereka Berada di bawah hubung yang dikenali sebagai Sekolah College dan Universiti, they already there so if you have programs you can teach them or you can promote unity in schools educational institutions okay that topic perpaduan scope satu apa kepentingan scope kedua apa langkah and we know the difference do we yes. we know the difference very clear no problem kalau keluar dalam keterangan kita tahu rumusan isi tersurat tersirat we also can do Pemahaman kita boleh cari dengan betul Apa itu kepentingan Apa itu langkah kita tahu Kalau keluar dalam kebat pun kita boleh buat Kerana kehendaknya sangat jelas Tapi masalahnya ada satu lagi Siapa tahu? Perpaduan Kepentingan perpaduan Langkah-langkah Okey Kebanyakan topik memang ada dua aspek ini lah Contohnya Industri pelancongan Kepentingan Langkah memajukan In, uh, sektor pertanian Kepentingan pertanian Langkah memajukan Normally it's like this But ada juga skop lain Yang jarang keluar Yang pelajar tidak tahu Tengok Skop ketiga yang Faktor-faktor Yang mempengaruhi perpaduan Ataupun faktor-faktor yang memukul perpaduan Ini tak semestinya manusia ini tidak semestinya manusia Contoh, saya bagi nombor satu Faktor yang mengumpul perpaduan di Malaysia Ialah bahasa kebangsaan Yang merupakan bahasa Malaysia Bahasa Malaysia Satu alat perpaduan Is it kepentingan? Is it langkah? It is a little bit different Berang langkah ini adalah faktor Jadi kamu akan hurai sebagai faktor Sebab dia yang bukan manusia Dia bukan manusia di sini manusia, kerajaan manusia, sekolah manusia Tapi di sini dia bukan manusia, dia satu faktor yang mengumpul perpaduan Tengok orang Malaysia ni, daripada kanak-kanak yang baru lahir Sehinggalah lelaki, perempuan yang sudah tua ape-ape yang sudah tua pun, kamu pergi tengok Chinese lah, yang sudah tua, boleh cakap dia Boleh cakap tak boleh? Boleh cakap Dekat rumah saya ada seorang ape sangat tua, 90 plus dia cakap macam mana tahu Cikgu Dia tak panggil cikgu Dia panggil Cikgu Luatlah sinang Hal ini luatlah sinang Still can communicate We are so successful Ada negara rakyat pelbagai kaum Yang tidak berjaya mewujudkan satu bahasa Kebangsaan India is a good example Dia ada banyak Bangsa Di India Tapi mereka tidak Menerima satu bahasa Kebangsaan You go to South India They talk different language You go to North They talk different language. Orang utara datang ke selatan tak boleh berkomunikasi. Orang selatan pergi utara kena guna bahasa lain macam bahasa Inggeris. But Malaysia has been very very successful. Why? To all of us tak kira Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan kita semua terima BM sebagai bahasa kebangsaan. Malah hari ini di sekolah kamu tengok Chinese student, Indian student can score A+. Can anak? Can. Everybody can score A+ because everybody This responsibility kerana ini bahasa kebangsaan Faham? Jadi ini faktor Saya bagi satu lagi contoh supaya kamu faham Apa lagi yang merupakan faktor yang mengukur perpaduan? Sistem pendidikan Bagus Sistem pendidikan kita satu lagi faktor Dalam sistem pendidikan kamu tengok Mata pelajaran uh, Sorry bukan mata pelajaran sejarah Sejarah negara kita sendiri merupakan faktor yang sangat kuat dalam mengukuh perpaduan. Dasar Malaysia ini dibentuk di sendiri mempunyai ciri-ciri uh, perpaduan yang sangat kuat. Siapa dapatkan uh, kemerdekaan? Tunggu Abraham Rahman dapatkan kemerdekaan. Dengan kerjasama berapa bangsa? Tiga. Melayu, China, India, semua. See, the beginning of this nation already started with unity. Jadi so, sejarah kita sudah membuktikan bahawa kita ni memanglah negara yang bersatu padu dan macam itulah negara ini dibentuk daripada asas perpaduan. Okay, all this different lah, tidak sama. Okay, saya tambah satu lagi. Apa lagi? Apa lagi? Bukan langkah, bukan kepentingan, tapi faktor yang memukul perpaduan. Ya, yeah? Fantastic. Sukan tu. Aktiviti sukan, aktiviti kokurikulum juga merupakan satu faktor yang memupuk perpaduan. Perpaduan dalam kalangan pelajar, masyarakat, pelbagai kaum. Boleh faham? Jadi jika soalan keluar kepentingan, langkah ataupun faktor, kamu mestilah memberi jawapan yang sesuai bagi semua aspek peperiksaan di MSKM. Tak kira kerana bahagian A, bahagian B, rumusan, tersurat, tersirat, whatever. Okay, you understand? Dan jika karangan keluar kepentingan Langkah saya boleh tulis dalam penuntut Faktor saya tulis dalam pengenalan You can play with this Try kan? Karangan keluar langkah Isi langkah Apa yang boleh tulis dalam pengenalan? Faktor-faktor yang memukul perpaduan Penutup saya boleh tulis apa? Kepentingan You just play with this You can complete a good essay Faham semua? Faham?